Kita mulakan dengan aksi pramusim Liga Malaysia. UiTM FC terpaksa berpuas hati setelah diikat satu sama oleh Terengganu FC 2 pada hari pertama kejohanan Piala Bandaraya Shah Alam di Stadium UiTM malam tadi. Pemain import baru Nana Poku meletakkan skuad The Lions di hadapan pada minit ketiga menerusi rembatan kencang menewaskan penjaga gol TFC 2 Muhammad Suhaimi Hussein. Gol awal tuan rumah itu mula merancakkan permainan apabila kedua-dua pasukan saling berbalas serangan. UiTM FC hampir memperolehi jaringan kedua namun rembatan Muhammad Rafi Mat Yaakob tersasar meskipun berada pada kedudukan satu lawan satu dengan penjaga gawang TFC 2. Usaha gigih skuad Penyu akhirnya membuahkan hasil apabila penyerang Jordan Mintah bijak memanfaatkan situasi kelam kabut di hadapan gawang UiTM FC dengan rembatan kencang menewaskan Dominic Picak pada minit ke-89. Kejohanan Piala Bandaraya Shah Alam ini merupakan aksi pemanas badan pramusim bagi tiga pasukan. Selepas ini, UiTM FC bakal berdepan pasukan Seri Pahang FC.